Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. إلى حضرة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم ولنية شفاء ورفع البلاء ونصر على الأعداء وقضاء الحاجة وتيسير الأمور والقبول وعمل متقبلة وإلى أرواح من سبقنا إلى رحمة الله بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, bersama-sama kita pada kuliah online sambungan kitab Indahnya Hidup Bersyariat. Qala Syekh Mu'allif adamullah nafa bihi wa bikum fi darain amin. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa faqihna fi din wa 'ilmna ta'wil wa hdina ila sawa'is sabil. Allahumma zidna ilma wa zidna fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Semoga kita mendapat manfaat daripada apa yang telah ditulis oleh penulis dan semoga Allah SWT meningkatkan, merafakkan, menaikkan darjatnya di sisi Allah SWT. Amin ya rabbal alamin. Anda bersama saya Ustaz Muhammad Nazri dalam kuliah online Masjid Al-Istighfar. Kita sambung insya-Allah hari ini pada muka surat yang ke-23. Muka surat 23 berkenaan dengan sifat mustahil bagi Rasul. Telah kita bincangkan tentang sifat yang wajib bagi Rasul dan sifat-sifat ini harus kita memilikinya. Kita, ahli keluarga kita, anak-anak kita wajib mempunyai sifat-sifat ini kerana ini sifat-sifat yang mulia, sifat-sifat Rasul-Rasul, dan Rasul-Rasul itu sudah confirm insya-Allah syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi untuk kita mengikuti ciri-ciri orang yang masuki syurga Allah Subhanahu Wa Taala, perlulah kita mempunyai sifat-sifat yang telah dibincangkan pada minggu yang lalu. Antara sifatnya adalah sidq, amanah, fatanah, tabligh. Maksudnya apa? Sidq, yakni benar ataupun jujur. Sifat kejujuran perlu ada dalam diri kita. Yang kedua, sifat amanah. Jadilah orang yang amanah. Seperti untuk mungkin sekarang kita home base, masih lagi home base learning, ataupun school holidays, kita boleh amanahkan anak kita untuk mempunyai sifat ini. Zikir ataupun Anas, wahai anakku, sekarang jam berapa? Jam 2. Baiklah, amanah. Nak solat zuhurnya pukul berapa? 2.30. Okey, 2.30 amanah. Hentikan bermain, hentikan itu ini, terus mengambil wuduk dan solat. Adakan sifat amanah dalam anak-anak kita. Yang ketiga, tabligh, menyampaikan Islam atau menyampaikan benda yang manfaat. Islam itu adalah benda yang manfaat, maka sampaikan, share, like, ataupun ikuti benda-benda yang bermanfaat, follow yang bermanfaat dan sebagainya. Tabligh. Sampaikan macam video ini, kalau disampaikan, sharing pada WhatsApp-WhatsAppnya, grup-grup WhatsApp dan sebagainya. Semoga ada manfaatnya insya-Allah. Yang terakhir itu adalah fatanah, cerdik dan cerdas. Perlu umat Islam itu menjadi orang yang cerdik dan cerdas, boleh berfikir. Apa-apa yang ini namanya Islam, jadi kita kena ikut kerana ialah bukan agama yang suka hati aku. Agamanya adalah Islam, jadi perlu ikut pengajian Islam. Apa yang Islam ajarkan, apa yang Rasulullah SAW ajarkan, apa yang diajarkan oleh para sahabat, tabi'in, para ulama-ulama, para habaib, para masyayikh, semua guru-gurunya perlu berguru kerana agama ini mengajar untuk mengikuti guru. Wallahu ta'ala alam. Bukan kita punya agenda saja, bukan kita mengikut kita punya bacaan saja. Kalau kita bukan daripada bidang mahir dalam bidang agama, usah kita komen-komentar tentang agama. Ada idea yang lain masuknya dalam bidang, ikut bidangnya, ikut gurunya. Fasalu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada yang mahir dalam bidang tersebut itu sekiranya engkau tidak tahu. Jadi ini agama dan pegangan agama kita. Hari ini insya-Allah kita akan sambung dalam sifat mustahil bagi Rasul. Rasul-Rasul tak boleh ada sifat ini, jadi kita pun belajar tidak mengikuti Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tidak mengikut agar dapat sifat ini. Jangan bersifat sedemikian maksudnya. Yang pertama, kizbun, dusta. Jangan ada kita sifat yang berdusta, sifat menipu. Khiyanah, curang atau khianat. Janganlah kita mempunyai sifat-sifat yang ini. Kerana Rasul tak boleh ada sifat ini. Kitman, tidak menyampaikan perintah, lokek ilmu. Kitman. Dan yang terakhir, baladah.
Baladah budu, bukan pudu. Tidak bijak. Maksudnya tidak bijak. 4 sifat ini tidak boleh ada pada rasul-rasul. Bayangkan kita ada rasul yang mempunyai salah satu sifat. Kita nak percaya ke dia ni penipu? Penipu tak boleh percaya. Dia ni kita nak percaya ke? Dia kuat mengkhianat. Kuat curang. Bahaya. Dia ni lokek ilmu. Boleh ke kita percaya apa dia sampaikan? Dia ni nak ikut dia tak berapa pandai. Tak pandai. Tak boleh lah. Jadi para rasul tidak boleh, mustahil bagi rasul-rasul yang Allah pilih, selected, Masya Allah, daripada Allah SWT yang maha mengetahui, memilih insan yang mempunyai 4 sifat ini. Tak boleh. Kerana ini adalah loophole. Kalaulah rasul-rasul ada sifat yang ini, maka susah umat untuk percaya apa yang disampaikan oleh rasul-rasul. Apakah 4 sifat itu? Adalah kizbun, menipu, khiyanah, mengkhianati, Allahumma salli alaihi wasallam, kitman, lokek ilmu atau tidak menyampaikan apa yang telah diamanahkan kepadanya. Yang terakhir, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, baladah. Bukan genre baladah, tidak, tapi baladah. Yakni budu, kurang cerdik. Qala Allah Ta'ala dalam surah Al-Furqan, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalna qablaka minal mursalin illa innahum layakuluna at-ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Sadaqallahul azim, yang bermaksud tidaklah kami, yakni Allah SWT, mengutuskan para rasul sebelummu, melainkan sesungguhnya itu juga makan makanan dan berjalan di pasar-pasar. Jelaslah para rasul, maksudnya di sini insan biasa. Para nabi-nabi ini manusia yang tidak tersisih daripada tabiat dan naluri sebagai manusia. Manusia, yes, tapi tak seperti kita. Manusia yang bijak, manusia yang bijak, manusia yang cerdik, yang fatanah cerdik, manusia yang sidq, yang jujur, manusia yang Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, sidq, jujur, fatanah, amanah, dan juga Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, tabligh, menyampaikan Islam atau menyampaikan benda yang bermanfaat. Namun para rasul memiliki kelebihan kerana diberikan wahyu dan dipilih oleh Allah SWT menjadi nabi dan rasul. Itu bezanya para rasul, para nabi dengan kita. Manusia sama, tapi mereka handpick oleh Allah SWT, dipilih special daripada Allah SWT kerana mereka best of the best. Makanya to be the best is to follow the best, and to follow the best is our prophets, our anbiya, our nabi-nabi, kerana mereka adalah insan contoh yang terbaik. Maka kita ikut. Lagi-lagi kita lagi senang untuk ikut. Yang kita kenali banyak adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi SAW telah ajarkan banyak ilmu-ilmu, maka ruginya kalau kita tidak mengikuti, dan masalah akan timbul sekiranya kita tidak mengikuti framework yang Rasul SAW telah ajarkan kepada kita. Wallahu ta'ala alam. Jadi framework ni very important. Nombor 1 is Islam. The religion is Islam. Nombor 2, the Islam has its framework. So you have to follow the framework. If you do not follow the framework, kalau kita tidak mengikuti rangka tersebut, makanya masalah akan timbul. Makanya kita timbulkan Islam yang lain. Islam yang berbeza. Jadi tidak daripada ajaran para nabi kita SAW ataupun ajaran para ulama-ulama kita yang warasatul anbiya. Ulama-ulama adalah pewaris nabi. Kerana ulama-ulama kita pelajari daripada apa yang diajarkan oleh guru mereka sampai kepada Rasulullah SAW. Jadi mengikuti konteks hari ini. Itu perlu belajar juga. Ikut konteks. Kerana beza konteks hari ini dengan zaman Nabi SAW. Makanya Nabi telah settlekan dengan kasih formula al-ulama warasatul anbiya. Para ulama, guru-guru agama itu adalah pewaris Nabi. Jadi kita ikutlah. Wallahu ta'ala a'lam. Seterusnya, yang terakhir ini saya tutup dengan A'udzubillahi minasyaitonir rajim, surah Al-Kahfi ayat yang ke-110. Qul innama ana basyarum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. Sadaqallahul azim. Maksudnya apa? Maksudnya di sini
Sesungguhnya katakanlah olehmu wahai Muhammad, aku hanyalah seorang manusia serupa kamu juga. Diwahyukan kepadaku bahawa Tuhan kamu ialah Tuhan yang Maha Esa. Nabi itu manusia betul, tapi tak sama seperti kita kerana dia diwahyukan oleh Allah SWT. Yang penting hendak kita belajar di sini pada hari ini. Lah ni daripada zaman sekarang, COVID ini dan sebagainya, belajar mengikuti sifat-sifat Rasul. Lagi-lagi sekarang yang kita kenal Rasul SAW, insan paling sempurna, paling perfect, the most perfect creation. Maka kita ikut baginda SAW, ikut konteks, ikut juga apa yang diajar oleh Nabi SAW, kita adaptkan pada konteks hari ini. Maka hendaklah berguru. Kalau tidak berguru, susah untuk kita tahu bezakan yang mana boleh, yang mana tidak boleh. Kalau kita tak berguru, makanya kita ikut saja akal kita saja, dan kita very limited ilmu kita tentang agama. Macam mana kita nak adapt? So we need to work with each other. Bukan sekadar beri pendapat, suat khabar masuk kita komen, tidak. Tetapi relax ke belakang, apakah agama kita mengajar kita tentang perkara ini? Apakah guru-guru kita, guru-guru agama kita yang bertauliah mengajar kita tentang ini? Apakah yang akan diamalkan oleh baginda SAW pada ketika ini? Jadi kita lakukan semua itu. Amalan Rasulullah SAW kita teruskan, ibadah kita tingkatkan. Kalau amal ibadah kita sama seperti sebelum COVID, something is wrong with us. Something is wrong dengan diri kita. Lagi-lagi kena work from home dan sebagainya. Wallahu ta'ala a'lam. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. Kita jumpa lagi pada episod yang lain insya-Allah. Semoga ada manfaatnya. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Elakkan 4 sifat tadi: kizbun, khiyanah, baladah. Lagi satu apa? Kizbun, khiyanah, baladah, kitman, lokek ilmu. Wallahu ta'ala alam. Jazakumullahu khairul jazak. Semoga ada manfaatnya. Kita jumpa lagi. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.